السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd ba muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah pada malam ini kita dapat berhimpun bersama-sama untuk kita sambung perbincangan kita siri yang kedua daripada kitab Al Adabul Mufrad karya Al Imam Al Bukhari rahimahullahu taala yang mana pada kuliah yang lepas telah pun saya huraikan kenapa Al-Imam Al-Bukhari menulis kitab ini dan menamakannya sebagai Al-Adabul Mufrad. Dan insya-Allah hari ini kita akan sambung ha, di dalam kitab yang sama iaitu berbakti kepada ibu dan bapa dan kita masuk hari ini kepada bab yang kedua. Ha, dalam kuliah yang lepas kita dah habis dah bab yang pertama. Kita nak masuk ke hari ini kepada bab yang kedua iaitu bab Birril um bab pada menyatakan tentang berbakti kepada ibu kata al-imam al-bukhari rahimahullahu taala hadatsana abu 'asim an bahz ibni hakim an abihi an jaddi qultu ya rasulullah man abar qala ummuk qultu man abar qala ummak uh, uh, sorry uh, saya silap baris tadi an abihi an jaddihi qultu ya rasulullah man abar qultu ummak qultu man abar qala ummak qultu man abar qala ummak qultu man abar qala abaka thumma al aqrab fal aqrab aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam inilah hadis yang ketiga yang al imamul bukhari letakkan di dalam kitab al adabul mufrad dan dia berada pada bab yang kedua iaitu bab berbakti kepada ibu. Maksudnya, kata Al-Imamul Bukhari telah bercerita kepada kami hadis ini, guru kami yang bernama Abu Asim. Nah, Imam Bukhari ini dia bukan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia hidup pada kurun yang ketiga, kurun selepas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Jadi apabila dia nak menukilkan sesuatu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia perlu membawakan sanad. Dia perlu membawakan bukti daripada siapa dia dengar hadis ni. Ah ha, kerana budaya di zaman itu mereka tidak akan menerima mana-mana riwayat yang dinukilkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa dinyatakan sanad. Jika ada sanad sekalipun mereka akan menilai sanad tersebut seperti mana kata Muhammad ibnu Sirin lam inna nas lam yakunu yasaluna 'anil isnad hatta idha waqa'atil fitnah qalu sammu lana rijalakum fayunzar in kana min ahli sunnah fayukhadhu hadithuhu wa in kana min ahli al bid'ah ah, fayuraddu hadithuhu aw kama qala Muhammad Ibn Sirin yang merupakan salah seorang daripada tabi'i anak murid kepada sahabat anak murid kepada Abu Hurairah dia mengatakan inna nas sesungguhnya manusia lam yakunu yas'aluna 'anil isnad mereka manusia sebelum daripada ini mereka tidak pernah bertanya tentang sanad mereka tidak pernah bertanya tentang kepentingan salah silah perawi sehinggalah apabila berlaku pembunuhan Uthman Sehingga berlaku fitnah. Nah, ha, sebahagian ulama mengatakan fitnah ini adalah bencana pembunuhan Osman. Apabila berlakunya pembunuhan Osman, maka pada masa itu umat Islam berpecah. Umat Islam ini bergaduh sesama mereka, sehingga sebahagian daripada mereka memalsukan hadis. Mereka cipta hadis dan menyandarkan hadis kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam secara bohong. Maka pada masa itu kata Ibn Sirin qalu sammuna rijalakum ya mereka mengatakan namakan kepada kami perawi-perawi kamu fayunzar maka dilihat in kana min ahli sunnah jika dia di kalangan ahli sunnah kalaulah kata perawi yang disebutkan nama itu daripada kalangan ahli sunnah maka diterima hadisnya jika dia termasuk dalam kalangan ahli bidah ah, maka ditolak begitu juga kata Ibn Abbas yang merupakan salah seorang daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana dia dibacakan kepada dia oleh anak murid dia yang bernama Bushair al-Adawi yang mana Bushair membacakan hadis kepada dia sambil mengatakan Qalan nabi Qalan nabi falam ya'zan ibnu abbas li hadis ibnu abbas tidak tidak mendengar tidak me, kita kata apa tidak Aa, tak ambil peduli tentang hadis yang dibaca oleh Bushair al-Adawi sehingga kan Bushair menegur Ibnu Abbas dia kata ya Ibn Abbas wa hadisan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam walam tashma' aku membacakan kepada kamu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan engkau tidak mendengarnya kata Ibnu Abbas inna kunna maratan Idza sami'na hadisan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ibtadarathu absaruna wa asghayna ilaihi bi adhanina walakinan nas lamma rakibu sa'ba wadh-dhalul lam nasma illa mimman na'rif yang bermaksud kata Ibnu Abbas dulu kami apabila mendengar hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kami akan beliakkan biji mata kami untuk mendengar kami akan tadah telinga kami untuk mendengar mereka yang membacakan hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi apabila manusia sudah mula menunggang yang sukar dan yang senang yang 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 liar dan yang jinak maksudnya manusia ini dah tak ambil peduli dah tentang hadis ni sahih ataupun tidak manusia tidak Ha, tidak ambil peduli dah tentang kesayahan sesebuah berita daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Ibnu Abbas maka pada waktu itu kami tidak akan mendengar melainkan daripada orang yang kami kenali yakni orang yang tidak berbohong jadi oleh kerana itu tuan-tuan dan puan-puan ulama-ulama hadis di sisi ahli sunnah wal jamaah mereka sangat mementingkan sanad mana-mana riwayat hadis yang nak dibawa daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam perlu untuk dinyatakan sanadnya. Barulah kita boleh kenal pasti adakah riwayat tersebut benar ataupun tidak. Bahkan sistem sanad ini, sistem meletakkan nama-nama perawi ini, umat Islam merupakan umat yang bersendirian di dalam kaedah ini demi untuk menjaga keaslian hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana kalau kita tengok budaya-budaya bangsa lain tidak ada lagi sistem sanad yang mana setiap perawi itu akan dikenal pasti dan disaring mana-mana yang tidak dikenali akan di, akan dihentikan ataupun akan kita kata kita tangguhkan penerimaan kita tak akan terima mana-mana riwayat selagi mana kita tidak mengenal perawinya. Bahkan kalau kita kenal sekalipun, kalau kita kenal dia sebagai pembohong, ingatan yang buruk, maka kita akan hukum. Ha, riwayat itu berdasarkan kepada status perawinya. Baik, tuan-tuan dan puan-puan dan rahmati Allah sekalian, hadis yang nombor tiga ini, ia merupakan hadis yang hasan. Ya. Ia merupakan hadis yang hasan, cuma mungkin ada di kalangan tuan-tuan dan puan-puan bertanya-tanya juga apa maksud hasan ni? Hasan ni dia tak sampai kepada tahap sahih tetapi dia tidak bertahap daif. Dan hasan ini di sisi ulama Ahli Sunnah boleh diterima pakai kerana dia uh, tidak bukan berada di tahap daif ataupun terlalu daif. Jadi Abu 'Asim mengatakan guru kepada Al-Imam Al-Bukhari. Abu 'Asim mengatakan hadis ini beliau ambil daripada Bas bin Hakim daripada ayahnya daripada datuknya. Ah ha, kataku. Ha, dia kata. Ya, sahabat ni kata ya Rasulullah. Wahai Rasulullah. Ah, wahai Rasulullah, man abar? Siapakah yang aku? Ah ha, sesiap siapakah yang aku ingin untuk berbakti kepadanya? Maksudnya soalan ni ringkas tapi Nabi fahamlah siapa orang yang paling layak yang paling berhak untuk menerima jasa bakti aku. Aku nak buat baik dengan siapa dulu ni? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan ummak berbaktilah kepada ibumu. Kemudian dia bertanya lagi, man abar siapakah yang aku ingin berbakti ya Rasulullah? Kemudian siapa pula? Siapa lagi? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan ummak ibumu. Kemudian dia bertanya lagi. Qultu man abar aku bertanya lagi siapakah yang aku ingin berbakti wahai Rasulullah? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab ummak ibumu. Kemudian dia tanya lagi man abar siapakah lagi yang aku ingin berbakti? Nabi kata abaka summal aqraba fal aqrab kemudian ayahmu kemudian ah ha, saudara yang dekat dan yang dekat maksudnya yang terdekat dulu kemudian baru yang jauh sedikit maka tuan-tuan dan puan-puan yang -puan, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian hadis ni bagi saya ha, mungkin di kalangan kita sebahagian ataupun sebahagian besar daripada tuan-tuan dan puan-puan biasa dengar ha, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab tiga kali ibu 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 kemudian baru ayah maka oleh kerana itulah majoriti ulama mengatakan bahawasanya ibu ni mentaati berbakti kepada ayah dan ibu adalah satu kewajipan terhadap anak dan di antara ayah dan ibu majoriti ulama mengatakan ibu lebih utama ibu lebih kuat sebab untuk kita berbakti kepadanya. Maksudnya, di antara ibu dan ayah ni, dua-dua wajib untuk kita berbakti. Dua-dua wajib untuk kita hormati. Dua-dua wajib untuk kita taat. Tetapi kalau kita timbang tara, kalau kita timbang betul-betul, mana satu yang lebih wajib? Maka kita kata ibu lebih utama. Kenapa Nabi SAW menyebutkan tiga kali? Ulama Ahli Sunnah Wal Jamaah mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tiga kali untuk ibu ni nak bagi tahu kepada kita bagaimana pengorbanan ibu tu dalam dalam melahirkan kita menjaga kita lebih besar daripada pengorbanan ayah walaupun kedua-duanya sebenarnya ibu dan ayah ni sebenarnya berjasa besar kepada kita tapi kita sedang membandingkan di antara dua jasa besar ni Siapakah di antara yang yang kedua ini yang merupakan orang yang lebih besar jasanya kepada seorang anak? Daripada jawapan Nabi sallallahu alaihi wasallam jelas menunjukkan bahawasanya ibu lebih besar. Kenapa ibu lebih besar? Ini menurut majoriti kerana ada sebahagian ulama kata antara ibu dan ayah ni sama dia kata. Tapi hadis ini membuktikan sebenarnya ibu lebih lebih utama. Kenapa? kerana sebahagian ulama mengatakan bahawasanya ibu lebih utama kerana ibu ni dia bersendirian dalam tiga pengorbanan yang tidak ada pada ayah. Yang pertama kerana disebut di sini dia kata orang yang mensyarahkan hadis ni, pengarang kitab apa ni Rasul Barat syarah kepada adab al-mufrad dia mengatakan bahawasanya ibu ini ibu ini lebih utama kerana ibu dapat ataupun ibu telah menanggung tiga pengorbanan. Yang pertama dari sudut ibu mengandungkan bayi. Yang mana mengandung ini merupakan perkara yang sukar. Ha, mengandung ini merupakan perkara yang berat. Ha, orang yang mengandung tahulah. Saya tak mengandung lah. Saya tak pernah tahu. Tapi ha, pengalaman kita tengok isteri mengandung ni kita tahu tak selesa. Kadang-kadang sakit pinggang. Kalau dilalui dengan sabar, ia memberikan pahala ha, di sisi Allah Subhanahu SWT. Ta Ayah tak mengandung. Bahkan saya tengok ha, hikmah Allah Taala menjadikan wanita ni mengandung kerana wanita ni tabiat dia walaupun dari sudut tenaga tidak sekuat lelaki tetapi dari sudut menahan kesakitan orang perempuan lebih tinggi daripada lelaki. Kalau lelaki kena mengandung saya ingat mungkin ada yang ada keluarga yang tak ada anak langsung sebab takut lelaki nak mengandung eh? sebab lelaki dia aktif dan seumpamanya dan lelaki tak tahan sakit sangatlah. Jadi sekali je bersalin lepas tu dia kata serik dah. Tapi orang perempuan walaupun dia tahu bersalin itu membebankan tetapi dia sanggup. Ha, kerana pertama kerana emosi dia lah. Kerana dia lebih cepat kesian, lebih cepat sayang kepada bayi dia, dan juga kerana dia itu ada sifat lebih menahan sakit. Begitu juga kerana dia ni mengandung yang pertama kepenatan mengandung dan kesusahan untuk melahirkan anak. Yang mana kita tahu lah kesusahan melahirkan anak ni bukan satu benda yang mudah. Bertarung nyawa untuk melahirkan sebuah kehidupan dia terpaksa mempertaruhkan nyawa dia demi untuk memberikan zuriat kepada suami dia. Jadi sebab itu suami-suami ni dia kena banyak terima kasih jugalah pada isteri dia yang telah memberikan ataupun yang telah berkorban untuk memberikan zuriat kepada dia. Anak menjadikan suami dia tersenyum tengok ada anak. Jadi dia terpaksa ataupun dia rela. Bukan kata terpaksa sangatlah, dia rela. Untuk memberikan ataupun uh, menyampaikan zuriat kepada suami dia. dan wa mihnatur dan juga ibu ni keletihan dari sudut memberikan penyusuan kepada anaknya jadi sebab itu bila tiga benda ni ada pada ibu dan ia merupakan perkara yang sukar maka uh, maka ibu secara umumnya secara dasarnya uh, dapat kelebihan tiga kelebihan berbanding ayah yang mana ayah ni pun adalah jasa dia sebab itu di sini ditulis wajib berbakti kepada ibu dan bapa. Bukan kata bila ibu dulu maka bapa kita abaikan, tidak. Ibu dan bapa kedua-duanya wajib kita berbakti. Wajib kita mentaati dan wajib kita menghormati. Tetapi di antara keduanya mana satu yang lebih utama? Yang lebih utama ialah ibu kerana ibu telah menanggung bebanan yang tidak ada ditanggung oleh ayah yang mana ibu dan ayah bersama-sama dalam mendidik anak apa kelebihan ayah ayah memberi infak walaupun ada orang katalah ustaz bukan semua ibu macam tu ada ibu lahir-lahir tinggal aja kita berbicara dari sudut hukum yang umum ha yang mana ke, ke, ke pengecualian ataupun perkara-perkara yang terpencil annadir la hukmalah ini kaedah disebut oleh para ulama dia kata annadir la hukmalah apa ha, perkara yang ganjil perkara yang asing tidak dijadikan sebagai ukuran ha, untuk kita membuat hukum yang umum kerana ia datang dalam keadaan ia ganjil. Jadi hadis ni nak bagi tahu dekat kita tentang disiplin. Perkara-perkara dalam agama ini ada tingkatannya. Ha perkara-perkara di -perkara dalam agama ni tuan-tuan dan puan-puan ada tingkatannya. Yang mana ada perkara yang harus, ada perkara yang sunat dan ada perkara yang wajib. Jadi bila mana perkara-perkara yang wajib bertembung dengan yang sunat perkara yang wajib bertembung dengan yang harus yang mana kalau kita buat benda yang sunat buat benda yang harus sehingga terlepas ataupun terabai perkara yang wajib maka uh, maka pada waktu itu kita wajib mendahulukan perkara yang wajib ini benda yang kita tahu jangan kita solat sunat sehingga mengabaikan solat fardu banyak salat sunat tidak akan sekali-kali dapat menebus salat fardu yang ditinggalkan. Itu perkara yang kita kena tahu. Dan perkara-perkara yang wajib ini pun ada tingkatannya. Dalam perkara yang wajib ada tingkatannya. Yang ni wajib, yang tu pun wajib. Tetapi di antara dua yang wajib ni kalau bertembung, kita nak tengok yang mana satu. Oleh kerana itulah para ulama meletakkan kaedah. Ha, meletakkan kaedah Uh, ah, hukum yang yang ada di dalam agama ni dia masuk dalam daruriyat ke dia masuk dalam hajiat ke dia masuk dalam tahsiniat yang ni orang yang belajar ilmu maqasid dia tahulah yang mana ada wajib tapi dia termasuk dalam perkara tahsiniat dia wajib tapi dia bukan termasuk dalam daruriyat. Mungkin ada tuan-tuan dan puan-puan baru dengar perkataan ni, apa pula ustaz ni merepek cerita pasal daruriyat, hajiat dan tahsiniat. Yang mana daruriyat perkara yang mesti ada dalam kehidupan manusia kalau tak ada manusia tak boleh hidup. Ha, contohnya manusia ha, perlukan kita panggil manusia perlukan um, agama untuk hidup. Kalau tak mereka akan binasa kehidupan akhirat mereka. Uh, manusia perlukan uh, makan untuk hidup, umpamanya. Oleh kerana itulah, apabila bertembung kan, hukum, doruriat, ha, sebab itu kita buat kaedah kan, kalau seseorang yang terlalu lapar, kalau tak makan, dia boleh mati. Ha? Boleh tak kalau uh, dia makan babi? Kan? Kalau tak ada makanan lain, boleh tak makan babi? Maka bolehlah dia kata. Sebab makan babi itu asal haram. Tapi oleh kerana nak menyelamatkan nyawa, kalau tak makan boleh jadi mati dan tak ada makanan lain itu je yang ada pada depan kita pada waktu tu maka kita dibenarkan kerana nak menjaga nyawa ya kerana nak menjaga nyawa Hajiat, perkara yang disyariatkan bukan untuk uh, bukan untuk daruriyat maksudnya kalau tak ada benda tu manusia still boleh hidup tetapi akan mengalami perka akan mengalami keadaan yang sukar oleh kerana tu Allah Taala mensyariatkan beberapa hukum untuk meringankan manusia contohnya Apabila musafir, kita boleh kasarkan salat. Ini termasuk dalam perkara hajiat. Apabila kita bermusafir, kita boleh berbuka puasa. Ini termasuk dalam perkara hajiat. Dia ada satu lagi yang kita panggil sebagai tahsiniat. Perkara yang dia tak termasuk dalam perkara yang kalau tak ada manusia tak boleh hidup. Dia juga tak termasuk dalam perkara kalau dia tak ada manusia akan sukar hidup. Tapi dia disyariatkan untuk melengkapkan adab dan akhlak seseorang muslim sebagai contoh menutup aurat menutup aurat ni wajib kita tak kata tak wajib menutup aurat ialah sesuatu yang wajib tetapi adakah orang yang tak menutup aurat akan sukar hidup kita tengok ramai je orang tak menutup aurat tapi tak sukar pun aja kenapa disyariatkan menutup aurat supaya nampak islam ni akhlaknya tinggi maruahnya tinggi supaya mereka ini nampak dilihat sebagai orang yang dihormati tetapi bila bertembung di antara perkara wajib dengan wajib menutup aurat wajib menyelamatkan nyawa wajib dua-dua wajib ah, tapi kalau terpaksa seorang doktor terpaksa untuk membedah pesakitnya yang mana kalau tak bedah boleh menyebabkan kematiannya sedangkan menjaga nyawa itu adalah wajib menjaga nyawa wajib termasuk dalam daruriyat manakala menjaga aurat menutup aurat adalah wajib juga tapi termasuk dalam tahsiniat. Maka bila tahsiniat bertembung dengan daruriyat, maka dalam keadaan itu kita mendahulukan daruriyat. Oleh kerana itulah ha, para ulama hari ini memfatwakan bahawasanya ha, dibenarkan untuk me membuka aurat untuk menyelamatkan nyawa. Ha, dibenarkan untuk melakukan pembedahan walaupun pembedahan tu menyebabkan aurat dia terbuka tetapi dibenarkan untuk menyelamatkan nyawanya tetapi kalau tak bertembung tak perlu maksudnya tak dia tak sakit ke apa tutup la orang. Ha jadi benda ni kena faham. Jadi kewajipan ini ada darjat dia. Ha, kewajipan ini ada darjat dia yang perlu untuk kita fahami. Sama juga mentaati ibu bapa ada darjat dia. Dan darjat ini perlu ah ha, mentaati ibu dan bapa ada darjat. Mendahulukan ibu tu lebih utama ha, daripada ayah tetapi kedua-duanya wajib untuk dihormati baik. Kemudian faedah yang ketiga yang kita boleh ambil daripada hadis ni adalah Hadis ni juga menggalakkan kita untuk melakukan kebaikan kepada saudara mara. Ha, berdasarkan kepada tertib martabat mereka dari sudut dekat ataupun tidak ha, nasabnya kepada kita. Ha, jadi Islam mengajar umat dia, Islam mengajar manusia yang menganut agamanya untuk ha, men, kita panggil menghormati ataupun melakukan kebaikan kepada saudara mara. Ha, jadi bukan maksudnya bila kita ni, berpegang pada agama dengan uh, adab de akhlak dengan orang ni kita buat sel asal boleh aja ataupun kita kita kata kita terus uh, tidak menghormati mereka ataupun terus kuaja pada mereka ini bukan ajaran agama. Uh, ini bukan ajaran agama yang mana agama apabila mengajar penganutnya untuk berpegang kepada agama dia mengajar penganutnya untuk berakhlak kepada Allah dan berakhlak kepada manusia. Ah uh, hablum minallah wa hablum minannas. Takli Allah yang perlu kita pelihara dengan menjaga perkara-perkara yang Allah Ta'ala perintahkan dari sudut ibadat, dari sudut akidah dan juga dalam masa yang sama kita jaga hubungan dengan manusia. Tetapi apabila nak menjaga hubungan dengan manusia sehingga kita terpaksa melanggar hubungan dengan Allah dan pada waktu itu kita tak wajib lagi dah. Bahkan haram untuk kita menjaga ha, hubungan sesama manusia. Contohlah, Ha, oleh kerana kita nak mengambil hati manusia terpaksa kita buat benda-benda yang diharamkan oleh agama. Ah ha, baru-baru ni heboh jugalah. Ah ha, baru-baru ni heboh jugalah bila kita buat teguran sedikit berkenaan dengan ha, sebahagian daripada uh, Melayu yang mengaku Islam ni bila pakai lambang-lambang yang betul-betul uh, yang betul-betul mewakili simbol agama yang bukan Islam. Kita buat teguran. Maka mereka mengatakan uh, kita buat ni kerana nak mengambil hati. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan mengambil hati orang bukan Islam ni bukan satu benda yang salah. Tetapi kita bila nak mengambil hati jangan sampai kepada kita menggadaikan image, jangan sampai kita menggadaikan hukum hakam. Ah ha, kalau katalah orang bukan Islam aduk jamu kita makanan yang tak halal Adakah kerana nak menjaga hati dia kita nak makan benda tu? Kita tak makan kerana Allah Subhanahu Wa Taala larang kita. Sama jugalah apabila mereka perintahkan kita, minta kita untuk pakai pakaian yang melambang yang betul-betul menjadi simbol kepada agama yang bukan Islam. Ia dilarang di dalam agama. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam sebuah hadis yang sangat jelas. Nabi mengatakan dalam riwayat Abu Dawud walaupun sanad dia ada ada berbeza ada yang kata ia mawkuf, ada yang kata dia marfu. Tetapi ia jelas menunjukkan bahawasanya orang Islam dilarang untuk menyamakan dirinya dari sudut pemakaian dan simbol yang betul-betul. Bila kita pakai itu, kita seolah-olah mewakili agama itu. Kerana kita adalah orang Islam mempunyai identiti sendiri. Nabi SAW bersama, Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Sesiapa yang meniru-niru sebuah kaum, maka dia dikira daripada kaum tersebut. Kita ada identiti kita. Ha, kalau sekadar nak mengucapkan ucapan selamat pada hari raya mereka itu juga telah melaku khilaf dalam kalangan ulama apatah lagi apabila kita memakai pakaian mereka mungkin ada sebahagian kita yang kata ala ustaz takkan dengan ha, pakai topi itu lebur dah akidah takkanlah pakai pakaian lambang apa ni pakai pakaian lambang perayaan mereka dah lebur dah akidah kita kata betul akidah tak lebur Bukan bermakna bila akidah lebur, bila bukan bermakna bila akidah tak lebur terus dibenarkan. Kerana banyak dosa-dosa yang dilakukan di dalam dunia ini tidak meleburkan akidah pelakunya. Makan babi umpamanya. Akidah tak lebur. Kau tengah buat apa tu, Mat? Makan babi jap. Eh. Makan babi ni haramat. Alah, makan babi bukannya rosak akidah pun. Dia kata lepas ni aku solatlah. Adakah bermakna babi tu tak tak apa ni tak haram? Kerana tak lebur akidah dah, Dia tidak meleburkan akidah. Tetapi dia tetap haram. Begitu juga. Mengumpat. Orang mengumpat orang lain. Kita pun datang. Kita kata, ish, kau ni mengumpat haram ni. Mengumpat ni. dia kata, alamak. Relax lah. Mengumpat ni bukannya lebur akidah pun. No. Tak lebur akidah itu betul. Tetapi bukan semua perkara yang tidak meleburkan akidah itu dibenarkan oleh syarak. Merasuah umpamanya. Tidak lebur akidah. Tetapi kita tengok bagaimana kerosakan yang berlaku ha, dalam negara kita disebabkan oleh kerana rasuah. Kita mungkin telah temahkan daging kangaroo. Ha, cuba bayangkan. Ini kerosakan yang berlaku disebabkan oleh kerana manusia yang mungkin memikirkan ha, buat dosa tak apa, tak lebur akidah. Selagi mana tak lebur akidah, maka dia kata tak apa. Sedangkan dosa-dosa ha, yang tak meleburkan akidah itu kadang-kadang kesannya sangat teruk kepada orang lain. Ha, kita tengok bagaimana kartel daging haram yang mencampurkan daging yang haram dengan daging yang halal yang baru yang meletup di media baru-baru ni kan. Ha, mungkin kita dah makan daging kangaroo sebelum ni. Ha, mungkin kita duk ingat macam sup <laughs> ekor lembu rupanya sup ekor kangaroo. Patutlah lepas makan rasa nak terlompat-lompat aja kan. Jadi kita nak kata adakah rasuah melebuhkan akidah? Selagi mana dia mengatakan rasuah itu haram tetapi dia buat maka akidah dia tidak terganggu. Akidah dia tak lebur, dia still muslim. Tetapi dia telah melakukan perkara yang perkara yang dilarang oleh agama. Jadi benda ni tuan-tuan dan puan-puan kita kena faham ha, supaya kita tidak tertipu dengan syaitan tidak dibelit dengan syaitan hanya semata-mata kata oh akidah tidak lebur maka boleh buat bukan begitu ah bukan begitu mudahnya Islam bukan begitu mudahnya hukum-hakam di dalam agama jadi kalau tak reti tuan-tuan dan puan-puan boleh mari kuliah kuliah online banyak sekarang ni kuliah saya ni pun boleh diikuti secara atas talian insya-Allah tidak ada bayaran tertentu yang dikenakan sama-sama boleh mengambil manfaat daripada daripada hadis yang kita bacakan. Yang penting kita nak faham. Ha, sebelum ni kau main lagi lawan a ha, politician, politician yang kononnya rasuah, yang kononnya salah guna kuasa. Ya betul, itu perkara yang baik. Tetapi lah masih yang sama. Kita juga perlu perangi perkara-perkara ha, yang dilakukan atas dasar haram walaupun ia tidak mengganggu akidah kita kena lawan sama-sama kerana amar ma'ruf nahi mungkar yang dikatakan mungkar itu semua perkara yang merupakan maksiat kepada Allah dan Rasulnya jadi kita jangan buat benda-benda yang dianggap sebagai kemungkaran oleh para ulama dengan dalil-dalil yang jelas daripada Quran dan Sunnah tuan-tuan kita masuk kepada hadis yang keempat di dalam bab yang kedua ini kata Al-Imamul Bukhari Hadasana سعيد ابن أبي مريم قال أخبرنا محمد ابن جعفر ابن أبي كثير قال أخبرني زيد ابن أسلم عن أطاع ابن يسار عن ابن عباس أنه أتاه رجل فقال إني خطبت امرأة فأبت أن تنكحني وخطبها غيري فأحبت أن تنكحه فغرت عليها فقتلتها فهل لي من توبة؟ قال أمك حية؟ قال لا قال تب إلى الله عز وجل وتقرب إليه ما استطعت. فذهبت فسألت ابن عباس لما سألته عن حياة أمي فقال إني لا أعلم عملا أقرب إلى الله عز وجل من بر الوالدة <سؤال> حديث ini bertaraf Ha, hadis yang sahih ataupun riwayat yang sahih daripada Ibnu Abbas yang bermaksud telah bercerita kata al-Imam al-Bukhari telah bercerita kepada kami hadis ini Said Ibnu Abi Maryam katanya telah mengkhabarkan kepada kami Muhammad bin Jaafar bin Abi Kathir. katanya telah bercerita kepada saya Zaid bin Aslam daripada Atha' bin Yasar daripada Ibnu Abbas Ibn Abbas didatangi oleh seorang lelaki. Ibn Abbas ni sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabat yang besarlah. dia merupakan pakar mentafsir al-Quran, nama sebenarnya adalah Abdullah bin Abbas. dia merupakan sahabat dan dalam masa yang sama dia merupakan sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang sahabat yang muda. Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal dia sekitar 18 tahun umurnya. Maka bila datang seorang lelaki kepada dia, lelaki ni kata ini kata betul Aku uh, meminang seorang perempuan. Aku pinang seorang perempuan. Pinang ni maksud apa? Pinang ni maksudnya kita bagi tahu dekat perempuan kita nak kahwin dengan dia. Kita minat dengan dia, kita nak kahwin dengan dia. Afa abad antang kihani. Maka dia pun tak mau untuk bernikah dengan aku. Dia tolak pinangan aku. Wa khatabaha ghairi. Dan orang lain. Dok pinang dia, fa ahabbat an tankihahu dan dia suka untuk menikahi lelaki tersebut fa ghirtu aku pun merasa cemburu dengannya aku cemburu dengan dengan perempuan tersebut bila dia nak kahwin dengan lelaki lain fa lalu aku membunuhnya fa halli min taubah adakah aku mempunyai ruang untuk bertaubat maka kata ibnu abbas ummuka hayyah adakah ibu kamu sedang hidup adakah ibu kamu masih hidup? Qala dia kata tidak. Qala tub ila Allah azza wajal. Kalau begitu bertaubatlah kepada Allah azza wajal wa taqarrab ilaihi mastata'ta dan dekatkanlah diri kamu kepadanya selagi mana kamu tahu. Fa dhahabtu. Maka aku pun pergi dan aku bertanya Ibnu Abbas. Ya, aku pergi dan aku bertanya Ibnu Abbas Aku bertanya dia kata aku tanya Ibnu Abbas dia kata aku pun tanya lima sa'althu an hayati ummi. Ini anak murid Ibnu Abbas lah. Ab, anak murid Ibnu Abbas dengar. Kenapa Ibnu Abbas bertanya kepada ibu yang orang yang bertanya tu kenapa dia tanya ibu kau masih hidup ke tidak? Maka Ibnu Abbas menjawab, faqala inni la a'lamu amalan. Ibnu Abbas kata aku sesungguhnya aku tidak tahu mana-mana amalan aqrabu ila Allah azza wa jalla min birril walidah. Aku tak tahu mana satu amalan yang lebih dekat kepada Allah berbanding daripada melakukan bakti kepada ibu. Jadi kat sini ada beberapa perkara, ada beberapa faedah daripada hadis ni yang kita boleh ambil. Yang pertama sekali tuan-tuan, Hadis ini ataupun riwayat daripada Ibnu Abbas ini, riwayat ni riwayat lah daripada Ibnu Abbas, ya daripada sahabat bukan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. menunjukkan riwayat ni menunjukkan bahawasanya peminangan di dalam agama ni adalah sesuatu perkara yang disyariatkan. Pinang ni apa maksud? Bila kita minat je dengan perempuan tu kita terus pinang dia. Dalam bahasa Melayu boleh jadi pinang, boleh jadi bertunang dan seumpamanya. Yang mana seorang calon lelaki menyatakan kepada perempuan yang dia bersedia untuk mengambil perempuan tersebut sebagai isterinya. Ulama berbeza pendapat tentang hukumnya. Majoriti ulama mengatakan hukum bertunang ini merupakan harus dia kata. Manakala pendapat yang sahih ataupun yang muktamad di dalam mazhab Asy-Syafi'i dia mengatakan bertunang ini merupakan sesuatu yang digalakkan. Sunat tapi kalau tengok dalam hadis tuan-tuan, nampak macam pendapat syafi'i ini agak tepat. Kerana apa? Kerana uh, pinangan ini dilakukan oleh Nabi SAW. Ketika mana Nabi nak berkahwin dengan Ummu Salamah, Nabi pinang dulu. Kemudian Nabi nyatakan dulu kesediaan Nabi hantar. Uh, Nabi hantar apa ni berita kepada Ummu Salamah. Uh, Nabi nak ambil dia sebagai isteri. Begitu juga dengan Aisyah. Begitu juga dengan um, Hafsah maka ia dilakukan oleh nabi sallallahu ha, alaihi wasallam maka ia digalakkan kenapa disyariatkan bertunang ini ha, di, di, ha, dia merupakan janji ha, dia merupakan dia bukan akad maksudnya kalau orang bertunang ha, orang bertunang ni dia kita kena tahu dia bukan akad maksudnya bila dah bertunang bukan bermaksud boleh buat benda yang haram yang dilakukan bukan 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 bertunang ni dia melupakan lesen untuk buat benda-benda yang yang tidak dibenarkan oleh syarak tak boleh dia hanya janji saja. Kenapa disyariatkan? Yang pertama kerana nak memberikan tempoh untuk kenal mengenali antara calon suami dengan calon isteri dan keluarga masing-masing. Sebab tu diberikan ruang. Sebab kahwin ni benda yang besar. Mungkin kahwin ni sampai hujung hayat. Ya. Jadi oleh kerana tu Islam memberikan tempoh untuk mereka kenal mengenali. Begitu juga Islam nak memberikan satu gambaran yang jelas bagi nak melihat kedua-duanya melihat akhlak masing-masing. Ha mungkin ada tempoh dia tengok akhlak masing-masing, tengok reaksi dia macam mana ketika mana dia susah, ketika mana dia marah boleh nampak pada waktu tu. Dan Islam juga nak bagi tahu tentang pensyariatan pertunangan ni tentang bagaimana nikah di dalam Islam ni merupakan akad yang besar. Jadi sebelum nak pergi kepada akad yang besar tu perlu persediaan. Kita pun kalau nak masuk majlis besar-besar kena masuk rehearsal dulu kan. Kena ada dia punya SOP, kena ada dia punya protokol dulu. Jadi menikah pun dia merupakan akad yang besar jadi adalah dia punya step by step dia. Dan dia memberikan ruang supaya calon suami dan calon isteri mendapatkan ataupun mendapat ruang untuk persediaan mereka melakukan akad pernikahan. Baik. Itu cerita pasal uh, pertunangan lah. Yang kedua, ingkarul maktubah az-zawaj ma'ahu illam tardabihi. Jadi kalaulah seorang lelaki menghantar uh, rombongan peminangan dan pertunangan, ya, yeah, uh, bukanlah kewajipan bagi seorang wanita untuk terima. Uh, kalau dia tak suka, dia boleh tolak lah. Uh, kerana perkahwinan ni bukan sesuatu yang yang uh, apa ni uh, paksaan dia adalah pilihan jadi kalau tak suka dia boleh tolak macam perempuan nilah. Ah ha, perempuan ni dia tak suka dia tolak. Ya, baik. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Um bila mana perempuan ni menolak pinangan lelaki ni dia terima pinangan lelaki yang lain jadi lelaki ni dia ada rasa macam marah-marahlah. Ini marah yang tak terkawal ni bahaya. Sebab itu dalam hadis yang lain, Nabi SAW berpesan kepada kepada seorang lelaki yang bertanya dia. Seorang sahabat tanya Nabi SAW. Dia kata, minta pesanan daripada Nabi. Nabi kata apa? Nabi kata, La taqdaq. Nabi kata, La taqdaq. Jangan, jangan marah. Jangan, jangan marah. Walaupun kita kata, apa ni marah ini benda yang tak boleh dielakkan di dalam agama ha, kan mana boleh elak dalam kehidupan kita selagi mana kita orang kata apa manusia yang waras maka kita akan marahlah, lah terutama dalam perkara-perkara yang kita perlu marah ha, oleh kerana tu para ulama sebahagian mereka mengatakan jangan marah tu maksudnya jangan dedahkan diri kita di tempat yang boleh menyebabkan kita marah ada juga yang kata kawal marah bukan maksud jangan marah sebab Nabi SAW pun ada waktu-waktu Nabi marah hatta yu'rafal ghadabu fi wajhi. Nabi marah fa ghadiban Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis disebut Aisyah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam marah ah uh, hatta yu'rafal ghadabu fi wajhi. sehingga nampak marah di wajah Nabi. Nabi marah tapi Nabi kawal. Sebab itu Nabi dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kita cara kita nak kawal marah a ajar kita cara nak kawal marah antara perkara yang kita nak kawal marah ni benda yang paling berkesan dia. Idza ghadiba ahadukum falyaskut. Bila salah seorang daripada kamu marah maka hendaklah dia diam. Kenapa kena diam? Kerana kalau dia sebut perkataan waktu dia marah maka mungkin marah itu akan membawa kepada perkataan-perkataan yang tidak baik. Perkataan-perkataan yang tidak elok, membawa kepada carutan, membawa kepada makian membawa kepada kalam yang boleh menyebabkan kita kufur. Jadi oleh kerana itu, Nabi SAW menggalakkan orang yang marah ni diam. Ataupun dalam hadis yang lain, Nabi SAW menganjurkan untuk orang yang marah kalau dia berdiri, faliyah jelis, hendaklah dia duduk. Ha, kalau dia marah, hendaklah dia duduk. Waktu dia berdiri itu dia, dia marah, duduk. Ha, fa in zahaba anhu fa illa falyatajj kalau tak kalau katalah Marah tu still tak hilang dalam keadaan dia duduk, hendaklah dia bari mengiring. Ha jadi kalau katalah bos tengah marah kepada staff dia marah yang teramat sangat, jangan maki hamun. Ha, walaupun ada viral baru video baru-baru ni kan dekat bos marah, maki hamun ni semua ni kan. Jadi duduk pun dia marah, nampak macam dia duduklah. Marah. Then jangan dia diam, lepas tu kalau tak hilang juga, bari mengiring. Kenapa bos mengiring ni? Kau keluar sekarang, aku tengah marah ni. Sebab tu aku baring mengiring dalam pejabat ni. <laughs> Jadi itu merupakan perkara yang dianjurkan kepada Nabi sallallahu alaihi yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada umat dia untuk kawal marah. Dalam hadis yang lain, cuma hadis ni yang jalur sanad dia tidak begitu kuat, tapi boleh diamalkan dalam fadail iaitu mengambil wuduk. Kerana dalam riwayat tu menyebutkan kerana li'an li al-ghadab min syaitan Kerana marah ini daripada syaitan. Wa syaitan khuliqa minna minan nar. Kerana syaitan diciptakan daripada api. Jadi bila kita ambil uduk, api itu akan terpadam. Jadi syaitan ni dia akan mengambil ruang dan peluang bila hamba seseorang hamba tengah marah. Jadi kawan kita ni dalam riwayat ni yang berjumpa dengan Ibnu Abbas ni, dia berada dalam keadaan marah yang teramat sangat. Ha, cemburu yang teramat sangat. Cemburu ni ada cemburu yang baik. Cemburu yang baik ni cemburu kepada isteri. Ha tu baguslah. Ha, bila kita tengok isteri kita buat benda tak elok, kita kena ada perasaan cemburu lah. So kena marah sikit, kena tegur dia sikit. Tapi cemburu yang melampau ni bahaya. Ha, cemburu yang melampau ni sampai menyebabkan seseorang boleh bertindak luar daripada kawalan dan batasan syarak, maka mungkin boleh membawa seperti mana lelaki ni kena. Ha, lelaki ni dia, dia sampai tak boleh kawal, sampai membunuh. Dan membunuh ni tuan-tuan dan perempuan merupakan dosa yang besar dalam hadis riwayat Al-Imam Mutirmidhi. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda la zawalu dunya ahwan wa ala Allah min qatli nafsin mu'min ataupun min qatli mu'min bighairi haqq hilangnya dunia hancurnya dunia lebih ringan daripada Allah berbanding daripada membunuh orang mukmin tanpa hak bila kita membunuh orang mukmin tanpa hak kata nabi ia lebih berat lebih besar kesalahannya Daripada Allah menghancurkan dunia ni Kenapa? Kerana membunuh ini akan menimbulkan Kerosakan yang terlalu besar Di dalam masyarakat Bila satu orang membunuh orang lain Secara zalim Keluarga orang lain itu akan bertindak balas Dan akan membunuh si pembunuh Keluarga yang dibunuh yang kedua ni Akan menuntut bela Dan membunuh yang lain Maka ha, Akhirnya pembunuhan yang asalnya berlaku akan melahirkan pembunuhan yang lain dan akan melahirkan pembunuhan yang lain dan akhirnya manusia akan hidup dalam keadaan yang tidak tenang dan tidak selesa oleh kerana itu Allah Subhanahu wa taala mengharamkan pembunuhan dan membunuh ini merupakan dosa yang besar selepas daripada syirik ha dosa yang sangat besar jadi oleh kerana itu ha jangan sekali-kali kita terlibat di dalam di dalam per, perkara yang membunuh manusia yang lain. Baik. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, dia bertanya, ada tak ruang untuk dia bertaubat? Bila dia dah bunuh, boleh tak dia bertaubat? Ulama berbeza pendapat tentang taubat orang yang membunuh ni. Dia membunuh orang, Lepas tu dia rasa dia nak taubat. Ada ruang tak dia nak membunuh? Ada dua pendapat. Minoriti pendapat mengatakan orang yang membunuh orang lain ni dia tak ada ruang taubat. Ha, dia tak ada ruang taubat. Kalau dibunuh dengan sengaja dia tak ada ruang taubat. Tapi pendapat ni tak tepat lah. Pendapat yang tepat adalah pendapat majoriti ulama' yang mengatakan seseorang yang membunuh orang lain secara sengaja ada ruang untuk bertaubat. Ada ruang untuk bertaubat berdasarkan kepada hadis riwayat Al-Imam Al-Bukhari yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bercerita kepada umatnya. Innahu man kana qablakum yaqtala qad uh, qatala tis'atan wa tis'ina nafsa. Innahu man kana qablakum qad qatala tis'atan wa tis'ina nafsa. Fasa'ala fasa'ala an a'lami ahli al-ard. Yang mana dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bercerita di dalam hadis ni tentang seorang lelaki yang hidup di zaman sebelum kita. Dia telah membunuh 99 orang. Kemudian dia bertanya tentang di mana orang yang paling alim dalam dunia ni untuk dia tanya. Ha, ini kisah ni kita tahulah. Sehingga dia bertemu dengan seorang yang betul-betul alim dan orang alim tu bagi tahu. Naam. Fama yahulu bainahu wa bainat taubah. Dia kata ada ruang untuk engkau bertaubat. Apa yang boleh halang kau daripada taubat? Tak ada siapa yang boleh halang maksudnya dia boleh bertaubat dan taubatnya diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pendapat yang sahih dalam kalangan ulama orang yang membunuh orang lain ada ruang untuk bertaubat. Cuma bagaimana nak bertaubat? Ha di sini Ibnul Qayyim seorang ulama daripada mazhab Hambali dia merungkai kan keadaan dosa orang yang membunuh orang lain secara sengaja. Dia kata, orang yang membunuh orang lain secara sengaja ni dia ada tiga dosa sekurang-kurangnya. Dengan sekali perbuatan bunuh, dia ada tiga hak yang dia telah langgar. Hak yang pertama, hak Allah. Dia langgar hak Allah. Kerana Allah Azza wa Jal tidak membenarkan orang lain untuk membunuh mana-mana manusia tanpa hak. Tanpa sebab yang syar'i. Kalau membunuh disebabkan hak syar'i tak apalah hukuman hudud dan seumpamanya ataupun hukuman qisas dan seumpam balas bunuh dan seumpamanya. Tapi kalau bab yang lain tak ada hak yang syar'i maka ia tidak dibenarkan di dalam agama. Jadi hak Allah itu telah dilanggar. Hak Allah itu telah dicabul oleh pembunuh. Jadi ini satu kesalahan kata Ibn Qayyim. Kesalahan yang kedua hakul maktul eh, sorry hakul hak hak ha auliyail maktul hak keluarga orang yang dibunuh katalah satu orang bunuh suami kepada isteri dan anak-anak maka dia telah berdosa kepada orang yang mempunyai ha, kekeluar, Hubungan kekeluargaan dengan orang yang dibunuh jadi kalau dia ada suami tiba-tiba suami dia kena bunuh tanpa hak Maka dia hilang punca pendapatan, dia hilang sumber kasih sayang, dia hilang ayah bagi anak-anak dia. Anak-anak pun hilang ayah. Maka dalam keadaan ni dia telah berdosa kepada keluarga si mati. Dan yang ketiga hakul maktul hak bagi orang yang dibunuh. Kerana apa? Kerana dalam Islam kalau kita maki orang lain pun dikira berdosa. Kalau kita pukul orang lain tanpa sebab pun kita dikira berdosa. Kita lukakan badan orang lain tanpa sebab pun kita dikira berdosa. Apatah lagi kalau kita bunuh dia. Yang mana bunuh ini menyebabkan dia hilang nyawa. Dan dia mengalami kesakitan yang teramat sangat. Oleh kerana itu ada tiga hak. Jadi kata Ibn Qayyim. Ya, Ibn Qayyim mengatakan. Seseorang yang membunuh orang lain dengan sengaja. Apabila dia nak bertaubat. Apabila dia nak bertaubat, maka dia bertaubat kepada Allah dulu. Dengan taubat yang nasuha. Taubat kepada Allah perlu merangkumi tiga rukun. Rukun yang pertama, tinggalkan perbuatan tersebut. Tinggal terus. Seseorang tidak boleh berkata dia bertaubat sedangkan dia masih lagi melakukan perkara yang sama. Tinggalkan dulu. Tinggalkan terus. Yang kedua, menyesal. Kalau dia berbangga dengan dosa pembunuhan dia tu dia tak boleh dikatakan orang yang bertaubat. Kerana orang yang bertaubat dia tidak akan berbangga dengan dosa yang dia lakukan. Itu yang kedua. Dia mesti menyesal kerana dia buat benda dosa. Tanda dia bertaubat dia menyesal dengan dosa yang dia buat. Dan yang ketiga dia azam tak mau lakukan lagi. Kalau dia bertaubat, kata dia bertaubat lah, katalah. Dia kata dia bertaubat. Tapi dia kata esok saya nak ulang balik lah. Macam seronok pula bunuh orang ni. Na'udzubillah. Ia merupakan petanda yang seseorang itu tidak bertaubat dengan taubat yang nasuhah lagi. So kalau kita seseorang yang membunuh ni, kalau kita katakan kepada dia kamu nak bertaubat kepada Allah dulu, kamu kena ada tiga benda ni. Yang pertama saya ulang lagi. Yang pertama kena tinggalkan perbuatan bunuh. Jangan dia ulang lagi. Yang kedua, menyesal. Jangan berbangga pula cerita pada orang. Dan yang ketiga, tinggal azamkan. Azam pada diri sendiri. Jangan ulang semula perbuatan yang sama. So, tiga benda ni akan menjadikan seseorang itu bertaubat kepada Allah dengan taubat yang nasuhah. Yang kedua, hak bagi orang keluarga orang yang dibunuh. Dia mesti serahkan diri dia kepada keluarga, minta maaf. Ataupun kalau keluarga tak maafkan, dia kena bayar dia lah kalau dia membunuh ha, orang dengan sengaja dia kena bayar dia dan ini disebutkan dalam kitab-kitab fiqah iaitu kalau orang lelaki dia bunuh dia kena bayar 100 ekor unta kalau perempuan dia kena bayar 50 ekor unta ha, dengan nilai semasa dengan nilaian dengan nilaian semasa baik Kalau lah kata um, dia dapat kemaafan okey okey selesai kalau kata dia kena bayar dia dia kena bayar lah. kalau tak dia tak lepas lah. Dia ada ada hak yang tidak tertunai Kenapa? Kerana ni hak manusia Selagi mana dia tak tunai kan Maka selagi itulah Dia tidak lepas Ataupun mungkin keluarga kata Okeylah tak bayarlah bayar Dia bayar kat kami RM50,000 saja Contohnya kan Bayar kat kami RM50,000 saja Maka dia selesai Itu tak ada masalah Baik kemudian tuan-tuan dan puan-puan Dan rahmati Allah sekalian Hak bagi si mati hak bagi si mati ni macam mana pula kalau orang yang nak bertaubat macam mana dia nak minta maaf kepada yang si mati si mati dah mati maka dalam dalam isu ni ada dua pendapat dalam kalangan ulama seperti mana yang disebutkan oleh Ibnu Taimiyah rahimahullah dia mengatakan hak bagi si mati yang telah dibunuh ini ulama berbeza pendapat ada dua pendapat pendapat yang pertama mengatakan bila dia taubat dengan taubat nasuha pada Allah maka hak si mati juga telah ter, terlaksana Allah Ta'ala akan gantikan hak si mati itu dengan memberikan pahala kepada dia. Bila mana dia menanggung kesakitan. Berdasarkan kepada hadis Nabi SAW kata kalau duri yang melekat di badan kita, yang tercucuk di badan kita dan kita sabar pun, ia akan menyucikan dosa kita. Nah, jadi, ini pendapat yang pertama. Dia kata, kalau orang ni dah bertaubat dengan daubat nasuhah pada Allah, then Allah Ta'ala akan akan selesaikan urusan yang disimati itu Allah Ta'ala akan ganti dengan dengan memberikan darjat kepada dia yang sekadarnya yang setimpal dengan kesakitan yang ditanggung sebagai ulama yang lain kita tak walaupun dia dah bertawabat Allah Ta'ala akan ambil pahala dia sikit akan berikan kepada orang yang dia bunuh jadi oleh kerana itulah sebahagian ulama mengatakan orang yang membunuh orang lain secara sengaja ni kena perbanyakkan amalan salih sebab itu Ibn Abbas dalam riwayat ni Ibn Abbas memberikan panduan kepada lelaki ini supaya lelaki ini bertaubat kepada Allah dan banyak melakukan ibadat. Antara ibadat yang paling afdal di sisi Ibnu Abbas, kalau ibu dia masih hidup, berbaktilah kepada ibu, dia kata. Kerana bila, orang, bila anak murid Ibnu Abbas tanya, kenapa kau tanya ibu dia masih hidup ke tidak? Ibnu Abbas kata kerana tidak ada amal salih yang, yang paling dekat kepada Allah, melainkan daripada berbakti kepada ibu bapa bagi orang mukmin. Jadi berbakti kepada ibu bapa mudah-mudahan akan menjadi penyebab pahala kita akan berterusan. Pahala kita akan berpanjangan. Dan kalau Allah Taala nak ambil pahala kita dan nak berikan kepada orang yang kita orang yang dibunuh itu paling tidak kita ada simpanan pahala yang banyak. Kerana apa? Kerana di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan Atadruna manil muflis kamu tahu tak? Nabi tanya pada sahabat, kamu tahu tak siapa golongan muflis? Sahabat kata al-muflisu fina mal la dirham lahu wala mata. Muflis dalam kalangan kami ialah orang yang tidak ada dirham, tidak ada duit dan tidak ada mata, tidak ada harta. Kata Nabi al-muflisu min ummati may ya'ti yaumal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyam. Golongan muflis daripada kalangan umat aku yang sebenar-benar muflis ialah orang yang datang ke hari kiamat membawa pahala salat, zakat dan puasa Wa waqad syata mahada wa akala wa daraba hada wa safaka dia datang dalam keadaan dia telah melakukan kezaliman kepada orang lain yang ni dia pukul yang ni dia makan harta secara batil yang ni dia tumpahkan darah yang ni dia umpat dan seumpamanya wa syata mahada apa nabi kata macam mana cara nak selesaikan di hari kiamat fa ukhidha hadha min hasanati fa yu'ta hadha min hasanati wa hadha min hasanati maka Allah akan memberikan kebaikan orang yang menzalimi orang lain di dunia ini walaupun dia bawa pahala banyak pada asalnya Tuhan akan ambil bagi beri pada orang yang dia zalim Tuhan akan ambil sikit bagi pada orang yang dia zalim sekadar kezaliman dia fa in faniyat hasanatuhu qabla ayuqda ma alayh tetapi jika pahalanya hilang jika pahalanya habis sedangkan ya sedangkan apa ni kezaliman itu masih lagi belum dilunaskan sepenuhnya ha ukhidha min khatayahum fa yuqta akan diambil dosa orang yang dia zalimi dan berikan pada dia summa ukhidha finnar kemudian summa ha, summa kemudian dia akan dicampak masuk ke dalam ke dalam api neraka ya baik baik tuan-tuan dan puan-puan yang -puan, dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian di antara saranan Ibnu Abbas ini ialah menunjukkan kepada kita orang yang banyak melakukan maksiat. Orang yang melakukan dosa besar hendaklah hendaklah memperbanyakkan amalan soleh mereka sendiri supaya ya, mereka dapat menjadikan dosa yang mereka lakukan itu terutama kalau dosa itu tidak dengan manusia dan manusia itu telah meninggal dunia supaya setidak-tidaknya kalau Allah nak ambil dia telah dia telah menyediakan kantung yang besar kantung pahala yang sedikit banyak supaya boleh dibayar hutang. Ah ha, wallahu a'lam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, ha, saya rasa cukup lah sekadar itu untuk hari ini. Ha, saya tengok kalau-kalau ada soalan ataupun komen jika ada saya ambil. Insya-Allah kalau ada saya tersilap di mana-mana saya minta, ha, mohon untuk teguranlah. Kadang-kadang saya pun tak perasan saya buat silap eh. Baik. Okey. Ni ada soalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Soalan yang tak kena mengena dengan topik hari ini. Dalam solat jemaah, bila imam dah start bagi salam, kita tak habis lagi dok berdoa. Boleh continue atau kena berhenti juga supaya beri salam selepas imam. Okey. Apabila imam memberi salam, kita tak habis lagi berdoa di dalam uh, apa ni yang kata apa tasyahud akhir. Kalau kita masih kita sama dengan imam dalam tasya akhir maka kita boleh berdoa. Ha, tidaklah kita kena memberi salam sejurus selepas imam memberi salam. Maksudnya kita boleh berdoa, ha, cuma jangan terlalu panjanglah. Ya ha, jangan terlalu panjang kita boleh berdoa tidak ada masalah. Ya ha, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Proh. Bagaimana if kita terlibat dengan aksiden dan orang yang kita langgar tu mati? Ah ha, ini dalam ini isu barulah. Isu baru iaitu orang yang bawa kereta dia bawa kereta tiba-tiba dia terlanggar orang la na naudzubillah moga Allah taala menjauhkan kita daripada musibah inilah ya yang mana dia ada dua keadaan kalaulah kata kita bawa tu kita yang cuai sehingga menyebabkan kita terlanggar orang dan orang tu meninggal dunia dan pada waktu tu kita dikira bersalah dan kita apa ni kena bayar dia lah ya kena bayar diat yang kedua kalaulah kata kita tidak melakukan apa-apa kesilapan kita tak ada melakukan apa-apa kesilapan tetapi dia yang bersalah sehingga kita terlanggar dia maka dalam isu ni tidak ada tidak ada apa-apa kesalahan ataupun diat yang kita perlu bayar ha, tak ada apa-apa ok jadi maksudnya kalau kita yang menyebabkan kesalahan tu berlaku ya kita yang menyebabkan ni pelanggaran itu berlaku, kita yang bawa terlalu laju sehingga orang meninggal dunia, maka kita kena bayar dia. Kita kena bayar dia. Cuma ulama semasa hari ini di Malaysia mereka berbincang kesesuaian untuk syarikat insurans bayar. Kerana di dalam Islam dia ada konsep akilah, dia ada konsep akilah ni apa? Pembantu yang akan membantu bagi orang yang membunuh tak sengaja. Jadi boleh tak syarikat insurans mereka berbincang hari ini. Uh, uh, ulama semasa seperti Sheikh Ibn Jibril daripada Saudi dia mengatakan kalau ada syarikat insurans yang bukan insurans lah takaful lah. Ada syarikat takaful yang ingin membayar bagi pihak si mati maka itu tidak menjadi masalah. Selagi mana ia takaful dan bukan insurans. Eh, baik. Salam Prof. Waalaikumsalam. Tadi Prof ada menyatakan kita tidak seharusnya memakai pakaian seperti agama yang lain. Bagaimana jika tadi tadika ada hari ini, hari ini ada perayaan dan anak memakai baju ciong atau sari. Adakah ia salah? Baik. Pertama sekali kita kena faham, Nabi SAW tidak memerangi bangsa. Kalau pakaian itu hanya melambangkan bangsa, seperti pakaian hari ini baju Melayu. Orang Arab tak pakai, tapi orang Melayu pakai. Tetapi bila pakai baju Melayu, ia tidak melambangkan agama yang kufur, maka ia dibenarkan. Kemeja, ia bukan pakaian Arab. Kemeja yang ada tayar hari ini, yang contohnya. Dia bukan melambangkan agama, dia yang tak ada masalah. Yang menjadi masalah ini ialah apabila pakaian tersebut merupakan lambang bagi bila kita pakai dia jadi lambang memang orang agama tu je pakai jadi kalau kita tengoklah, ha, Ciong Sam ni adakah dia menutup aurat ataupun tidak tapi oleh kerana budak-budak tadika ni dia dia kecil lagi kan jadi tak adahlah ketuntutan untuk menutup aurat sari pun sama jadi adakah ia bila dipakai melambangkan agama ataupun melambangkan sekadar bangsa jadi kalau ia melambangkan sekadar kepada bangsa maka tidaklah menjadi masalah yang dilarang ini ialah ya um perkara yang yang uh, melambangkan kepada agama jadi uh, bagi saya benda ni jelas bagi mereka yang ingin memahami agama wallahu alam jadi tuan-tuan dan puan-puan sekadar itu yang saya nampak ada soalan di sini kalau ada soalan yang saya tinggal saya mohon maaf insyaallah kita bertemu lagi pada masa akan datang saya ucapkan terima kasih banyak kepada tuan-tuan dan puan-puan yang bersama dengan saya pada malam ini. InsyaAllah kita berjumpa pada minggu hadapan jika ada kesempatan. Terima kasih kepada Dr. Azmi dan Kak Hajah Majini yang telah menganjurkan majlis pada malam ini. Aku al-azim lihada wa astaghfirullahaladzim liwalakum. warahmatullahi wabarakatuh.